Ada sahabat ni dia punya tugas tuan-tuan, tukang gosok badan Nabi SAW, tukang usap badan Nabi SAW. Sangat mulia tuan-tuan. Oleh kerana dia usap badan Nabi SAW, Allah Ta'ala kurniakan kepadanya wajah yang cantik, wajah yang tampan. Allahu Akbar. Masya Allah, tampan sungguh, tampan, Masya Allah. Dan sebagian ulama kata kalau nak tampan wajah, baca hadis Nabi SAW, belajar dan mengaji hadis Nabi SAW. Kerana Nabi SAW bersabda, nadarallahu imra'an, akan dikurniakan cahaya kecemerlangan kepada wajah seseorang yang belajar kalam aku, yakni hadis Nabi SAW, lalu dia beramal dengannya dan menyampaikan pada orang lain, Masya Allah, kama sami'aha, sebagaimana dia dengar. Sebablah tuan-tuan, nak cantik, nak tampan, nak handsome, banyak belajar hadis Nabi SAW. Dan bukan belajar saja, hafal juga, Masya Allah. Jadi dia ni antara orang yang handsome, Masya Allah, cantik, tampan, sampai ketua tuan-tuan. Jadi sahabat ni, Masya Allah, dikurniakan kepadanya kecantikan. Laki-laki, ia laki-laki, tapi cantik lah, handsome, Masya Allah, tabarakallah. Rasulullah SAW berkata, baik, kita tengok siapa sahabat tu. Abu Zaid Ammar bin Al-Khattab Al-Ansari berkata kepada Alba bin Ahmar, qala li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya Abu Zaid, udnu minni famsah zahri, famasahtu zahrahu fawaqa'at asabi'ihi 'ala al-khatam. Qultu wa mal khatam? Qala sya'ratun mujtami'atun. Rasulullah SAW pernah berkata kepadaku, kata Amr bin Akhtab Al-Ansari radhiyallahu anhu, ataupun nama panggilannya Abu Zaid. Jadi Rasulullah SAW pernah berkata padaku, ya Abu Zaid, mari sini. Dia panggil Abu Zaid, kemarilah dan usap belakang badanku. Allahu Akbar. Untung tuan-tuan, sahabat Nabi dia panggil, mari sini. Kan dia panggil, Nabi panggil, udnu, mari sini. Dia kata, udnu minni, mari sini, sini dekat saya, tolong usap belakang saya. Famsahu zahri, maka dia pun gosok belakang Nabi SAW, macam urut belakang Nabi SAW. Allah, ketika mana dia urut, ketika mana dia gosok, ketika dia usap belakang Nabi SAW, dia tersentuh dengan khatam nubuwah Nabi SAW. Dia terpegang tanda kenabian itu, Masya Allah, yang menyebabkan dia rasa luar biasa. Allah Allah, dia sentuh tuan-tuan. Untung kan, orang yang pernah sentuh Nabi SAW tak disentuh dengan api neraka. Allahu Akbar. Untung Ustaz, untung kan, Masya Allah, kita tak pernah sentuh Nabi SAW. Walaupun tak pernah sentuh Nabi SAW, kita jangan lupa untuk menyentuh dengan berselawat atas Nabi. Selawat Rasulullah, ataupun pergi ke makam Rasulullah di Masjid Nabawi, tempat yang mana pernah Nabi pijak, yang Nabi pergi, yang Nabi tempat beribadat, kita kena pergi situ tuan-tuan. Sebab apa? Nabi pernah sentuh tempat-tempat ini. Contohnya Bukit Uhud, Mihrab, di Raudah Al-Jannah, di Madinah Al-Munawwarah, di Kaabah Al-Sharifah. Tu ni apa nama kita panggil sebagai Hajaratul Aswad, tempat Nabi cium, Masya Allah. Ni tempat-tempat yang pernah Nabi sentuh tuan-tuan. So kita kena buat juga begitu sebagai ittiba'un Nabi, untuk ikut perbuatan Nabi SAW. Allah tuan-tuan, inilah kita sebagai orang yang mencintai Nabi, maka kita kena ikut perbuatan Nabi SAW. Allahu Akbar. Nak sentuh badan Rasulullah, kita tak hidup di zaman dia, kita hidup setelah wafatnya Nabi SAW. Tuan-tuan, tak tahulah, mungkin rezeki kita mimpi bertemu Rasulullah. Tak ada. Kok di antara kita ni, Masya Allah, dengan rahmat daripada Allah, berkat Nabi SAW, Allah hadirkan mimpi dia kepada Nabi SAW, lalu dia menyaksikan Rasulullah sendiri, dan dia boleh bersalam dengan Nabi atau peluk Nabi SAW. Allahu Akbar. Itu cukup luar biasa. Siapa yang dapat seperti itu, confirm orang itu mesti orang saleh tuan-tuan, orang baik, Masya Allah. Orang tu mesti barakah.